Assalamualaikum dan salam sejahtera dan sedang menonton Buletin Awani bersama saya Hakim Rahman langsung dari World Trade Center WTC. Baik, bekerja dari rumah telah jadi sebahagian daripada cara kerja baru terutama sejak dunia dilanda pandemik. Kajian terbaru melibatkan 30,000 pekerja yang dilakukan oleh beberapa ahli akademik di Amerika Syarikat mendapati bahawa kerja jarak jauh ini membuatkan pekerja lebih produktif. Dan kata kajian itu, kerja dari rumah akan meningkatkan produktiviti ekonomi negara Uncle Sam itu sebanyak 5%. Kebanyakannya kerana penjimatan masa perjalanan. Penggunaan teknologi baru yang pesat ketika wabak juga akan memberikan keuntungan ekonomi yang berkekalan sekaligus membantu meningkatkan produktiviti yang membebani pertumbuhan global sebelum ini. Meskipun begitu, ia menimbulkan perdebatan mengenai persoalan adakah benar pekerja ataupun bekerja dari rumah lebih produktif berbanding di pejabat. Dan untuk mengulas lanjut bersama di Thailand ketika ini, Sherin Shariza Abdul Ghani, beliau merupakan pengasas GigX Global, iaitu sebuah platform yang menyediakan khidmat padanan tenaga kerja profesional bebas dengan perniagaan dan juga perkhidmatan yang berkaitan. Sherin, kalau kita lihat, kajian ini dilakukan di Amerika Syarikat, tetapi dalam konteks Malaysia, adakah kita kalau lakukan kajian kita akan mendapat hasil dapatan kajian yang hampir serupa? Adakah budaya kerja dari rumah ni satu perkara yang baru? Ya, rata-rata kalau kita tengok research yang atau report-report yang diusulkan, kebanyakannya dia nampak productivity dari segi between 3 to 5%. So kalau di Malaysia ni sebab kita tak dapat lagi information, jadi kita tak dapat anggarkan lah. Tapi it's between that 3 to 5% increase in productivity. Adakah penggunaan teknologi yang terhad menjadi halangan untuk lebih banyak sektor pekerjaan atau perniagaan untuk mempraktikkan kerja dari rumah ataupun kerja secara jarak jauh ini? I think kalau kita tengok companies lah atau organisation yang di Malaysia ni, dia ada banyak types kan, a wide range. Kebanyakan yang kerja di office and things like that, the work from home work for them. But if you talk about yang manufacturing, you talk about other kind of sectors, the work from home tu agak susah untuk to implement. Sebab they need people to be in the factory or in those production lines to produce barang-barang. Jadi work from home ni work for companies yang memang in the business side, yang ada pekerja-pekerja maybe yang highly skilled in terms of management and admin and that kind of services sector lah. Puan, kalau kita tengok bekerja dari rumah ataupun work from home ni ringkasnya bukan sahaja mengenai mengurangkan risiko jangkitan di tempat kerja, tetapi ia adalah masa depan sektor pekerjaan. Contohnya Twitter telah mengarahkan pekerjanya untuk terus bekerja remotely untuk selamanya. Tetapi dalam konteks di Malaysia ini dan juga perniagaan-perniagaan, kita mengambil kira ataupun mengambil maklum sektor-sektor perniagaan atau perusahaan yang memang tidak boleh bekerja dari rumah. Contohnya pembinaan, takkan nak bina bangunan dari rumah. Kalau untuk 3D mungkin boleh. Tapi adakah majikan atau perniagaan di Malaysia ini sedia memberikan sokongan mental dan juga fizikal? Kerana bekerja dari rumah ini, peralihan itu juga memerlukan kos. Ya. Kita nak tengok syarikat-syarikat yang memang boleh adapt to work from home. Ya. And then I think kita kena tengok dari segi the talent dan dari segi company. You mentioned about the company, yes. Actually the company punya cost is much reduced. Sebab number one, dia punya office space. Maybe they can let go of the rental, electricity and all the utilities tu. Bila you look at it as a total, the company actually has a cost benefit lah. So the business actually can look at cost savings. Dan juga bila dia work from home, dia boleh dapatkan talent daripada rata-rata. So new pools of talent can also come and work in their organisation. Jadi dia tak ada the physical barriers. So for companies on these two aspect, memang they see the benefit lah untuk bekerja dari rumah atau bekerja remote. For the talent punya side is time management, like you said earlier kan. We don't spend time in the car, in traffic, berjam-jam nak pergi kerja. So you're more productive because your time is properly managed. You can also focus on the work that you need to do. And then now kita fokus daripada output driven ke outcome.
Kalau dalam seminggu tu kita ada projek yang nak kita habiskan, kita work on the outcome on that week punya activity rather than output. And that's better, and that's where the productivity increases actually. Jadi, tapi realitinya itu mungkin secara di atas kertas ataupun secara apa yang kita rancanakan. Tetapi realitinya dengan keadaan kita ada isi rumah yang lain, dengan keadaan semasa ini ada anak yang mungkin yang berkeluarga, isi rumahnya terpaksa juga bekerja dari rumah yang sama. Ada juga yang PDPR ataupun pembelajaran dan pengajaran di rumah. Dan ini memerlukan sokongan daripada majikan. Contohnya menyediakan peralatan ataupun suasana yang kondusif. Bagaimana majikan-majikan ataupun perusahaan di Malaysia ini boleh mengambil langkah terkehadapan kerana contohnya nak berikan kemudahan peranti laptop kepada 30 kaki tangan untuk bekerja dari rumah. Kalau di pejabat sudah ada desktop yang sudah tersedia. Jadi peralihan itu juga memakan kos. Jadi bagaimana peranan yang boleh dimainkan oleh pihak kerajaan dan juga sektor swasta untuk bersama-sama benar-benar ingin beralih ke kerja jarak jauh ataupun work from home ini? Ya, kerja jarak jauh ni memang ada the challenges. I wouldn't say that dia memang senang kan untuk adapt, untuk tukar cara kerja kita. You're right in the sense that kalau ada household yang anak-anak kecil, that is a real challenge sebab, it's competing with the family and all that. I take myself example. I have, children who are doing online learning from their colleges apa semua kan. So the line can be a problem. So the two things lah, cost of the internet and all that. That's high cost for the talent. Jadi kalau kita tengok announcement daripada Prihatin, kerajaan dah bagi kelonggaran dari segi, kalau kita beli peralatan untuk tenaga kerja kita bekerja di rumah, macam kursi meja, sometimes they don't have a proper workstation dekat rumah, and computer, dah ada facility yang itu yang kita boleh subscribe, yang kita dapat some rebate. So syarikat saya sendiri pun macam tu juga, kami tengok what is the benefit yang diberikan dalam announcement Prihatin and all that, kita dapat the benefit. Dan kita beli equipment tersebut, kita secara fizikal kita membantu dia orang set up their own office in the house lah. Sherine, ringkas saja, kita ada beberapa puluh saat lagi. Apa nasihat kepada mereka yang bekerja dari rumah ataupun tips bekerja dari rumah ini yang di GigsX Global sendiri boleh berikan nasihat kepada mereka? Contohnya, kadang-kadang kak pejabat ni nak kena tunjuk muka depan bos sepanjang masa, tapi bekerja dari rumah tidak begitu. Apa nasihatnya yang boleh diberikan? Nombor satu is kita kena build trust. Kita kena build kepercayaan, both sides, employer dengan employee. Jadi saya kata kita now move daripada output driven to outcome. Kalau ada project, ada pieces of work yang kita kena buat, kita meet the deadline. Yeah? So then we build trust between the two. The second one is actually your mental health and how we cope with the challenges. Sebab it's not easy. Jadi kalau kita tengok GigsX Global tu, kita ada services yang membantu dari segi stress management, looking at mental health, looking at coaching and mentoring to support the company as well as the talent untuk work from home dari segi produktif dan also manage challenges mereka.